Untuk bajet 2016 kali ini, banyak peruntukan yang diberikan kepada belia, baik dari segi penambahbaikan mahupun peruntukan baru yang dapat membantu belia. Bagaimana belia memanfaatkan peruntukan-peruntukan ini? Apakah pendapat mereka terutamanya belia-belia di Sabah dan Sarawak? Mengikut bajet, jumlah BRIM ditambahkan sebanyak RM50 untuk yang masih bujang dan juga berkeluarga. Bagaimana BRIM dapat membantu belia? Bantuan BRIM ini boleh meringankan beban, boleh tambah duit poket, macam-macam lah. Yang bekerja tu dia orang dapat peluang untuk menyambung pelajaran dekat luar negeri, ringankan beban orang lah. Belilah apa keperluan yang patut lah, jangan buat yang tidak patut kan. Membantu keluarga macam tu. Dengan harga minyak naik sekarang, dengan harga barang mahal sekarang, jadi BRIM membantulah untuk kami. Projek Rumah Prima bermula dari RM100,000 sehingga RM400,000. Adakah harga rumah mampu milik seperti ini sesuai untuk golongan belia? Saya tak sesuai sebab sekarang gaji pun minima di sini RM800. Jadi untuk bayar RM100,000 tu tak berbaloi lah. Sebab terlalu mahal untuk remaja-remaja yang baru bekerja. Sangat mahal lah bagi belia yang baru start kerja kan. Contohnya dalam 70K atau 80K kira okey lah. Kalau kami daripada golongan belia ni dapat kurangkan sedikit daripada nilai RM100,000 tu, sebab RM100,000 is impossible lah, sebab sangat-sangat mahal. Di Sabah, Sarawak dan Labuan, gaji minimum sekarang adalah RM800. Bermula tahun hadapan, kerajaan telah menetapkan kenaikan sebanyak RM120. Adakah dengan RM920 sebagai gaji minimum ini dapat menampung kos sara hidup belia di Sabah dan Sarawak? Bolehlah bagi yang duduk dekat kampung mak bapak, bolehlah RM920. Kalau dekat bandar, saya tak tahu lah boleh tak, sebab dekat bandar barang-barang semua mahal. Tak, belum lagi mungkin lah kan. Macam-macam mau dibeli, bayar sewa rumah lagi, makan lagi, mau beli baju lagi kan, mungkin tidak. RM920 tu masih lagi rendah. RM3,000 pun orang anggap miskin kan. Kalau boleh naikkan sedikit lah, RM1,200 pun mungkin memadai untuk rakyat macam belia macam kami ini. Kerajaan telah menyediakan peruntukan keusahawanan untuk belia, termasuklah e-usahawan dan sebagainya. Jika diberi peluang untuk memohon peruntukan ini, perniagaan apa yang ingin diusahakan? Kedai yang saya buka ni lah, untuk buka lebih besar sikit. Saya guna peluang tu untuk buka gym. Saya teringin untuk buka sebuah kedai komputer sendirilah. Perniagaan dalam bidang pakaian, fashion. Buat kafe lah macam tu, restoran ke. Bermula tahun hadapan, GST tidak lagi dikenakan pada penggunaan telefon prabayar. Adakah ia satu langkah kerajaan yang boleh menggembirakan belia? Perasaan saya happy lah sebab top up kan kegunaan harian boleh mengurangkan beban belia lah. Saya rasa saya lagi okey lah sebab GST dalam top up ni saya rasa lagi elok lah, tak payah GST kan. Gembira jika dilupuskan, amat berbaloi lah. Biarpun ianya usaha kecil untuk memastikan belia dapat menikmati peruntukan bajet kali ini, diharap belia dapat menggunakan peruntukan ini sebaik mungkin supaya ia dapat memberi manfaat dalam jangka masa yang panjang. We'll be right back.